Malam tadi jam lebih kurang pukul 8 malam, pasukan keselamatan kita ni semasa menjalankan tugas operasi di kawasan Tanjung Batu, Tanjung Labian, telah ditembak oleh penceroboh daripada Filipina ini. Dan tembakan ini bukan secara berlarutan tetapi sekejap-sekejap lah, mungkin 2 atau 3 kali dalam tempoh yang agak panjang juga, bermula daripada pukul 8 malam sehingga pukul 4 pagi. Yang kurang daripada itu, pasukan kita juga membalaskan tembakan, dan 2 daripada anggota pasukan keselamatan telah mendapat cedera. Seorang mendapat kecederaan di bahagian betis dan seorang mendapat kecederaan di bahagian paha. Dan kedua-duanya telah pun kita hantar pagi tadi setelah dirawat di pegawai perubatan ATM. Kita hantar dia ke Salakan.